pada 8 Julai 2018, pihak polis IPD Sungai Buloh telah terima satu laporan polis daripada satu lelaki Cina yang berumur 31 tahun bekerja sebagai pengusaha kedai handphone di Jalan Welfare Sungai Buloh, di mana pada tarikh tersebut lebih kurang 5.30 petang semasa beliau menjalankan perniagaan telah didatangi oleh suspek dipercayai 5 lelaki Cina bersenjatakan parang, dan suspek telah menyamun pengadu bersama dengan 2 orang rakannya yang berada di premis tersebut dengan kerugian 7,500 wang tunai bersama dengan kunci kereta dan kunci pejabat. Semasa kejadian samun, salah seorang mangsa telah mengalami kecederaan pada tangan kiri dan kanan atas kesan tetakan, dan selepas melakukan samun, kesemua suspek telah melarikan diri. Pihak cawangan jenayah IPD Sungai Buloh telah menjalankan siasatan, dan pada 1 Ogos 2018 telah berjaya menangkap. Mula-mula telah menangkap satu lelaki Cina berumur 34 tahun di Jalan Welfare, dan berdasarkan kepada keterangan tangkapan pertama, 4 lagi tangkapan susulan, itu 4 lelaki Cina yang berumur 23 hingga 53 tahun telah ditangkap di Desa Aman, Sungai Buloh dan Shah Alam. Berdasarkan kepada kelima-lima tangkapan, pihak polis telah berjaya menyelesaikan kes ini. Di samping turut dirampas adalah 10 bilah parang, 5 di Desa Aman dan juga 5 lagi di salah sebuah rumah di Kampung Baru Sungai Buloh. Dengan tangkapnya kelima-lima suspek ini, pihak polis percaya kita telah berjaya menyelesaikan kes ini, dan siasatan diteruskan untuk mengenalpasti penglibatan suspek-suspek ini dalam kejadian jenayah yang lain.